Jadi kita dapat kereta. Okey, kita dapat kereta. Kita akan bawa kereta ni. Okey. Salah kereta ni. Okey. Wiper. Okay. Pakai alam ke? Pakai alam ke mak Ibu tanya? Pakai alam? Kereta ni? Tak ada. Pakai kunci ke? Tak pakai kunci ke? Pakai kunci ke? Menu lah. Okay. Kenapa? Farid nangis. Meh, nak paksa Farid. Paksa. Halo nak. Meh, paksa. Kenapa pula naik dengan mami? Jangan kau dengan mami naik ke paksa. Dia dah jadi YouTuber ke? Okay? Naik Fadi. Aduh. Takkan dapat kenderaan baru. Hyundai. Okey, tengah penuh eh. Tak ada Ali. Ali, adik DKL. Tak tahu saya aircon di mana tak. Sikit-sikit nangis. Mana kat lah? Awak nak ada, biar orang boleh. Oh, ni aircon ni. Mak nak ni. Ni? Oh, ni. Boleh? Boleh. Gelap kan kereta tempat dia ni. Kita luar gelap. Main-main, okey? Jom. Abang nak beli roti. Abang nak pergi 7-Eleven. Beli roti. Jom. Nombor, dia dua kata nombor plate tu. Jom.
Jom mak. Apa hotel? This hotel. Hotel bajet. Mak suruh beli rumah, kami kata tak, kami beli hotel. Bongkok dah tak boleh mak. Tak mampu dah. Semenjak ekonomi dah diambil oleh Ahmad Maslan. Nampak. Ya, Ahmad Maslan. Berarti kan? Ha? Baik daripada apa tu? Tengku Zafrud. Dia kata bukan Zafrud. Sebelum. Pasal dia wei tak kisah kan. Media dah ni. Tak kisah. Semua media yang beli. Ha. Tak Zafrud. Mari bangku. Ah, boleh? Senang. Luas sikit. Ah. Kita ada kunci. Haa, ambil gambar. Itu kat Papayun Kitchen King Cengkerang sell out. Ramai hari ni. Tengah tambah bekerja lagi. Ha? Cernya. Budak-budak ni kerja je. Kerja je. Ingat orang ni boleh tak? Ya. Yeah. Apa perasaan Kak Mah makan di Papayun Kitchen King Cengkerang sell out? Boleh bagi sepatah. Boleh bagi sepatah dua kata. Alhamdulillah sedap. Tak. Syok. Berapa bayar? Banyak sangat dangdut. Berapa harga ni? 3 lebih. 300 lebih? Murah pada Vivo. Murah pada Vivo. Okey, esok kita makan lagi kat sini. Sarah. Ah, mak. Dia orang panggil. Dia ajak gambar. Tengok. Jom. Masuk tak? Saya pakai ni. Timer. Jom.
ada drone. Kenyang makan 300 lebih. Hari tadi 400 lebih. Ni. Sikit-sikit lah. 5 lah. Tapi dah baik sikit. Kedai tu ramai orang biasa. Jom. Kawasan yang sibuk sekarang ni mana nak sentuh tipu radio? UMNO Amin Debak. Mana? Ni depan. Depan. Ada ni. Tunggu depan bangunan ni. UMNOS. Oh, bapak ni. Ni tak sama malam ni. Lepas tu. Kan dia. Kita jalan. Makan kan. Lepas tu ha, nampak tu mak. Dia buat jual baju. Oh, ya. Jual. Tapi tak suai bawa benda-benda. Tak suai. Ni tak macam usah, Johor dulu, Bazar Karat. Boleh pergi ngalung kan kejap lagi. Tak usah pergi kanan. Ya ke? Haa. Tuh, tempat. Alamak. Ada rasa kanan pula. Okey. Okey, boleh. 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 Haa, haa, haa. Kereta kecil. Fish kereta orang ni kecil. Kereta ni. Kanan, kiri kanan. Tapi ada stiker ni kan ni. Starbuck eh. Drive through Starbuck. Jangan main-main ke. Kita ni masuk Starbuck. Akan kembali ke Beruang Hai. Jom ke sana. Jom. Jom.
Angah balik sana. RM8,000 tu besar dulu. Macam mana dia dapat cash? Izwan beli dengan nenek berapa? Sewa sekarang saya jadi macam Uncle Fat. Batang apa? Bukit apa ni? Tak ada CF. Oh, tak ada CF. Rupanya buat-buat tu tak ada CF ya? Yes. RM50,000 guys. Kita akan kerja lebih. Kita datang Melaka boleh ke apa? Kamis. Kamis ni eh? Haa. Haa, tu beritahu dia. Kamis lah, buat ambil. Ambil sekarang, buat apa, buat pergi jom. Haa. Atau esok weekend sekejap kita ya? Haa. Boleh kita ambil Faris? Boleh. Kita pergi berdua dah lah, ada orang tinggal sini. Oh. Abang-abang nak turun. Haa. Biarlah, dia hantar. Jadi kita pergi hantar minyak dah lah ya? So. Haa, pergi lah dia. Pagi esok hari Ahad. Tutup. Aduh. Apalah Izwan. Apalah saya pergi sorang kejap. Kalau ajak. Ada tempat minyak buka tu. Ajak Long, Long, Long. Haa, ajak. Eh, tak apalah kalau tu. Tak dicaya, Mak. Kenapa dia melencong tempat lain? Saya akan cari girlfriend. Kena halo girlfriend. Saya halo girlfriend. Halo akan bahagia. Awak tahu ke abang nak pergi 7-11? Tahu. Kita tak boleh cuma eh. Kata kita boleh balik. Mak ada jual. Kita boleh cabut terus lah. Boleh. Tak tebih.